Via Studio. Tular beberapa video yang menunjukkan bahawa beberapa kumpulan dan individu umat Islam yang dia ni ikut perarakan perayaan kaum di Malaysia ni, salah satu dia ikut, ada satu NGO yang dia ni buat video live dekat IG, TikTok, kata dia bagi makan, minum ketika perarakan dan sebagainya lah. Saya nak quote sikit apa yang disebutkan oleh Mufti Pulau Pinang Dr. Wan Salim berkaitan dengan kekecewaan lah apabila ada di kalangan umat Islam yang turut sama dengan apa-apa aktiviti yang melibatkan pegangan akidah, kefahaman, ketuhanan mana-mana. Tentu kalau rujuk pejabat mufti, dia ada satu artikel atau kajian dapatan fatwa daripada Mufti Pulau Pinang, Jabat Mufti, berkaitan panduan perayaan non-Muslim. Jadi kalau perayaan-perayaan non-Muslim ni, ada perayaan yang kita boleh join atau ada perayaan yang kita tak boleh join. Nak boleh join ni bila? Bila benda tu melibatkan adat. Kalau dia melibatkan keagamaan, maka kita dilarang untuk join program-program yang macam tu. Contoh sebab kita benda yang melibatkan adat, apa dia? Contohnya Chinese New Year. Dia sebagai adat, pertukaran kalender. Tahun ni tahun Arnab, mungkin tahun depan tahun apa, semut ke apa ke, kuda ke apa ke. Dia tukar binatang, betul je dia tak ada kena mengenangkan sebarang ritual ibadat secara formal lah. Adapun benda-benda yang lain, kita tengok dulu. Contohlah tai pusam ke, atau tanglong ke, atau ponggel ke, atau apa-apa perayaan, Christmas ke, yang kalau perayaan tu melibatkan keagamaan, maka kita bagi peruntukan tu kepada, sebab kita duduk di negara kita ni, negara aman, negara harmoni. Kita kenal setiap bangsa ada dekat negara kita, dan kita tahu peruntukan peruntukan perundangan dan perlembagaan untuk setiap agama tu. Macam contoh di Pulau Pinang baru ni, masa ada perayaan tu, tutuplah start daripada hari Khamis tu, Jumaat, Sabtu, Ahad, 3-4 hari tutup. Jadi kita pun tahu orang akan ramai-ramai daripada luar, daripada Indonesia, daripada India, Chennai, Madras dan sebagainya, mai untuk sama-sama meraikan. Jadi kita tahu, kita menghormati agama, menghormati kebudayaan kaum tertentu, kaum India terutamanya di negara kita. Kita okey, tak apa, tak ada masalah, biar mereka nak buat. Dan bila kita pi dekat Tanjung, bila jam, kita tak akan marah kat mereka. Sebab apa? Sebab hang dah tahu kan, hang nak Pulau Pinang kan, hang tahu kan jam. Yang hang kata pi ikut jalan tu buat apa? Dan kalau hang terpaksa ikut, hang tak boleh marah mereka lah. Sebab ini well known di kalangan orang. Sebab tu sama juga dia, bila dia lalu semayang Jumaat, dia akan horn tak? Dia tak akan horn. Sebab apa? Sebab dia tahu ni orang balik semayang Jumaat tiap-tiap minggu, dia menghormati. Lama mana pun dia akan tunggu. Sebab Allah, dia kata, dia tak kata lah Allah, dia tak Islam. Contoh, dia kata hayya, hayya, hayya macam azan lah, hayya solat. Hayya dia kata, alamak, silap lah, tengok jam, aduh, 2:20, time orang balik Jumaat, silap aku lalu tang ni. Dia akan blame diri dia kerana tak patut dia ikut jalan tu. Sebab apa? Sebab kita duduk di negara kita ni, kita kenal. Macam mana dia kenal kita, kita kenal dia. Jadi kita bukanlah anti kepada mana-mana non-Muslim. Tak apa, kita boleh urusan dengan dia. Dia meninggal, kita boleh pergi tengok dia. Tok dia meninggal, kita boleh tengok. Alah, kadang-kadang dia bawa bapak dia wheelchair depan rumah kita. Dia pun dah tua, bapak dia pun dah 80 lebih. Tak tahu dia hamak kita, bapak dia meninggal. Kita boleh pergi rumah dia? Boleh, tak apa, tak ada masalah. Ambil lah 50-30 bungkus kat tangan, bayi kat tangan dia. Tak apa lah, you simpan lah 5. Apa pasal? Tak apa lah, share-share lah. You sedih, saya buat bagi apa yang boleh tolonglah. Kita pergi dia. Tak, itu akhlak Islam yang baik. Cuma ritual agama dia tak payahlah ikut. Contohnya masamat macam ada apa? Yang musician dimainkan teng teng teng, maksudnya mayat nak ambil dah time tu. Masa tu hang tak yalah cari, tak ada mana Pak Haji duk telori.
Ha, dia nak meeting tu. Dia bawa ikut orang awak. Hang turun, bagi dia buat tak apa. Hang maksudnya kita jalan dia nak pergi dah, kita pun duduk tepi jauh sikitlah. Apa ritual ibadat nak buat, buat lah. Macam tu lah. Tak apa, kita jangan join secara formal macam tu.